cho nó cắn. Kalau mana nak tahu nak luan balik tu boleh je nak pergi. Kak, apa nama tempat ni kak? Ini kita panggil The Wall. The Wall, okay. The Wall. Dinding. Dinding. The Wall. Hai. Sambung. Red dulu. Yang itu geng kita ke? Okay, saya join dulu. Macam ni tu. Wayang 4 kilo tu buat beza tu. Padahal dulu buat tu nak mula tu. Mana ada bukan apa. Tenang eh. Barang
Thank you. Thank you. Thank you. Lori penuh.是那个什么来着呢？不应该是，雇爷他的时候，10万啊。
Ya, tengah ambil video. Okey. Lalu manis. Ya. Tahniah, thank you. Lalu manis. Boleh. Sama je nanti sorry. Nanti sampai kat dekat. Sampai. Okey. Oh, lalu. Yang ni pun boleh lah. Boleh. Saya kat sini. Okey, okay, go. Okay, terima kasih. Sorry.